Kita nak pergi pasaraya nak beli bahan-bahan masak mi kari kita. Jom. Kentang. Kentang besar sebiji. Tomato 2 biji. Bawang besar 1 biji. Tuangkan minyak. Masukkan kayu manis, bunga lawang dan buah pelaga. Bawang merah, bawang besar. Masukkan daun pandan. Masukkan bawang putih dan halia yang telah dipisah. Masukkan ayam seekor. Masukkan tomato dan ubi kentang. Masukkan sebut cili, sebut jintan dan sebut ketumbar 2 sudu. Masukkan ikan bilis 1 sudu dan udang kering 2 sudu yang telah di blend. Masukkan sebut kunyit lebih kurang 2 sudu. Masukkan sebut kari lebih kurang 4 sudu. Masukkan air.
masukkan garam. Masukkan tahu. Masukkan santan secukup rasa. Okey, dah siap. Okey, dah siap mi kari kita. Sila subscribe channel YouTube kami. Terima kasih.